oge bagumaniko, oge bagumaniko. Lepah habis demo bewo, tak jenero sapa ciro, tak jenero sapa ciro. Tino jate duduk gelisah, aduh aduh aduh. Paponyo rasa begini, aduh aduh aduh. Sedak sungguh belaki pini. Hehe, yani he. Itu baju apa ni? Nak sakuk mana ni? Nak pecah baju di susah. Mari ya nak pecah we. Oh panas sungguh we. Pasir ha kipas tu. Neo pasir ha duk situ dah tu. Mana? Tu lah, pecek lah butir tu. Haa, tu ke? Aduh, aduh, aduh. Agena. Abis pecek lah. Malu. Masuk malek kedua, masuk malek kedua. Rasa nak wilamak cerah. Dale hati aso suka, dale hati aso suka. Haja aku ni boleh dah. Aduh, aduh, aduh. Waponya rasa begini. Aduh, aduh, aduh. Oh, sedak sungguh dakak bini. Dedek, payah air duk mana eh? Rano tanya payah air ya. Abis rasa tak padah dah dengan kipah ni berkali kena mandi dah kali malam ni. Mandi tak eh. Okey berpanah mandi kali deh. Itu sabun-sabun ke apa. Koloh-koloh ke apa tak ada eh. Oh kalau boleh nyeleh main kaki kuek-kuek. Jadi sungguh. Cuma nak main air memang anggak ah. Okey nak ber subuh setelah lagi gue bangun ber. Habis hatiku rasa, habis hatiku rasa. Orang lepas rumah tangga. Tino jate pun serupa, tino jate pun serupa. Boleh habis hajak dia. Aduh, aduh, aduh. Waponya rasa begini. Aduh, aduh, aduh. Sedak sungguh laki pining. Adik-adik, abang tanya sikit boleh tak? Tanya macam. Baju ni, hok siapa ni baju sina-sina ni? Baju mana? Hok duk sakuk tu ko? Oh lah. Oh, baju tu, hok yang suruh kuah lah tu abang. Tak ada nak pergi hantar lagi abang tu. Adik, jebuh pek biar ni pala yang rekong ni. Biar abang isak dah. Isak macam.